Selamat sejahtera, selamat malam Ok, Cikgu MK uh, Ucapkan kepada Rakan-rakan followers TikTok Cikgu MK malam ni uh, Berkesempatan nak buat Sesi live uh, TikTok Dengan tajuk uh, Perkongsian mengenai Google Classroom <coughs> Ok um, Sebelum Cikgu MK nak dapatkan Err uh, komen ataupun pertanyaan daripada followers Cik MK TikTok followers Cik GMK boleh tanyakan apa-apa berkaitan tentang Google Classroom ok untuk persediaan kita lah Ma. dalam PDPR kita ok <coughs> alright um. so Cik sedang lihat ada terakan-rakan yang Okey, Assalamualaikum. Okey, Cikgu Imam Maya ah. Cik Imam Maya 24. Selamat datang Cikgu. Ah selamat datang. Alright. So malam ini ah Cikgu MK ah on live TikTok. Ah nak kongsi berkaitan tajuk ah penggunaan Google Classroom. <coughs> hai, ah, hai selamat malam. Uh, okay, uh, dari mana uh, Imam uh, Maya 24 uh, Selamat datang Okay, Cikgu Kavita Okay, Miss Kavita Alright <coughs> Okay, so Topik malam ni tentang Google Classroom Okay So, Alhamdulillah uh, Okay, Cikgu Emma Cikgu Emma, uh, Cik Emma, Cikgu Ataupun uh, Parent Okay, saya sekarang sekadang uh, scroll scroll lah. Ha. Alright, uh, sebelum sebelum saya nak share lah topik Google Classroom ni, kalau ada apa-apa pertanyaan tentang Google Classroom ni, uh, boleh drop komen. Okay. <coughs> Alright, uh, selamat datang uh, Hasan Cik Mahasan. Uh, ha, okay. Alright, selamat selamat datang. <coughs> Okey, uh, sambil rakan-rakan uh, follower follow TikTok Cikgu MK yang baru saja join ni Okey, malam ni uh, Cikgu MK lama dah tak buat live TikTok ni Topik malam ni uh, Google Classroom Okey, daripada Google Classroom ni uh, Secara umum uh, salah satu kaedah uh, pengurusan PDPR yang banyak Cikgu guna Hai selamat datang uh, Fairuz Abdul Rahman 73 Okey, selamat datang Di mana dalam Google Classroom ni Kita tahu kita boleh pakai melalui uh, Laptop kita Ataupun secara web based lah uh, Ataupun Kalau kita ada smartphone Kita boleh install apps dia Dan uh, di mana uh, Fungsi Google Classroom ni Kita boleh exam melalui email Personal pun boleh Email Gmail Dan uh, Ataupun kalau kita ada email uh, education kita Kalau macam uh, cikgu yang uh, mengajar di sekolah bawah KPM ni Kita ada email dia 5 uh, Boleh gunakan untuk Google Classroom Ataupun kalau cikgu ada Ataupun kita ada account uh, education lain uh, G Suite uh, juga boleh uh, menggunakan Google Classroom <coughs> okay, Yang menarik dalam Google Classroom ni Dia kalau kita dapat lihat lah okay, Saya switch kamera dulu Okey. Okey, kamera ni saya nak tunjukkan kepada uh, rakan-rakan. Okey, saya flip kamera saya ni. Okey, so kat sini ni adalah uh, fungsi uh, Google Classroom. Uh, yang mana kat sini uh, dalam Google Classroom ni dia ada uh, kalau kita buka uh, nak mulalah, nak mula uh, Classroom ni okey. Dekat penjuru account kita ni dia ada 9 titik ni ataupun bahasa Uh, bahasa Google dia panggil Google Waffle lah. Uh, dia lebih kurang macam Waffle Breakfast tu lah. Okey, bila kita klik pada 9 titik ni, dia akan keluar senarai aplikasi yang ada dalam akaun Google kita. Alright, dan kita boleh pergi kepada ah uh, uh, ikon Classroom. Okey, ni cara pertama lah And then cara kedua ni, kalau kita pergi dekat uh, new tab ni Uh, kita akan uh, kita type juga dekat kita punya uh, satu lagi cik, uh, yang menonton ni ha, uh, dia punya kotak panjang ni ha, uh, ni dipanggil ha, uh, omnibox ok bukan karaoke box bukan lunch box dia panggil omnibox so kita akan type kan uh, dekat omnibox ni perkataan ha, uh, classroom ha, uh, dia akan keluarlah classroom.google.com dia dah dekat Kemudian kita tekan enter So dia akan bawa kita pada aa, Paparan Google Classroom Okey. so aa, Ni kalau kita pakai aa, Web page lah Okey. dan kemudian aa, Secara mobile aa, Secara mobile aa, Kita boleh aa, install app Apps dia dan kita boleh Buka aa, web dia Cuma kat sini secara umum lah aa, Umum ni bila kita Uh, masuk pada uh, paparan Google Classroom ni okey kalau saya saya point balik dekat bahagian simbol plus ni simbol plus ni okey uh, okey dia ada dua menu satu menu untuk join class dan satu menu ni untuk create class okey untuk join class ni kalau kita sebagai student maknanya uh, ada kita nak join kelas orang lain Ha, kita klik pada join class dan dia akan mintalah a uh, form code okey so uh, kebiasaannya owner tu dia akan uh, bagi kod dan kita join dan kita akan automatik jadi student lah tapi kalau kita nak jadi cikgu kelas kita sendiri uh, kita tukarlah a uh, daripada simbol tambah tadi uh, kita create class okey so bila kita create class ni Uh, kalau kita menggunakan email personal kita uh, ataupun gmail.com uh, kita akan dapat paparan inilah untuk uh, kita punya uh, notification yang kita sudah faham dan uh, tentang dapat celah uh, untuk uh, fungsi dia Mana kat sini kalau kita re register google classroom kita gunakan email personal ni Uh, dia tak boleh nak uh, add email pelajar lain uh, daripada uh, domain uh, education yang lain. Uh, cuma dia terhad kalau kita pakai email uh, email Gmail biasa ah uh, peserta uh, murid yang nak join uh, Google Classroom kita yang pakai email personal sama juga kena melalui email personal. Sama juga dengan teacher. Uh, teacher yang kita nak add sebagai rakan mengajar kita tu pun kena pakai email yang sama lah email gmail yang sama ok lepas kita tick ini kita klik continue uh, ha, kat sini lah kita nak typekan nama kelas kita lah uh, ha, so type nama kelas ok sambil tu selamat datang uh, uh, Muhammad Ramdan saya nampak dia masuk dengan purple cream 10 selamat datang ok so yang ni uh, kita nak masukkan nama kelas ok nama kelas kita buat mudah lah Uh, kelas ha uh, TikTok gitulah <laughs> kelas TikTok cikgu MK okey ha uh, so kita dah uh, <coughs> dah buat nama kelas dan bahagian section, bahagian subject, bahagian room ni uh, yang ni optional kalau tak nak isi tak apa kalau nak isi pun boleh uh, tak ada masalah Okey, lepas tu kita dah masukkan nama kelas. Ah, ha, yang ni kita klik uh, create. Okey, selamat datang. Samira Sampat 39. <coughs> Okey, bila dah klik pada create tu, dia dia akan create creating uh, kelas kita. <coughs> Okey, dan ha, uh, dia akan keluar lah uh, kelas TikTok yang nama uh, kita buat tadi. Okey, saya akan... Ha, uh, saya akan uh, Tunjukkan bagaimana kita nak join kelas uh, kelas orang lain ni. Okey, so sekarang ni tadi saya ada tunjukkan kepada Para penonton lah. Okey, kalau kita nak join kelas orang lain, uh, so kita klik pada simbol tambah. Okey, tadi kita create kelas, Sebab kita jadi teacher. Tapi kalau kita nak join kelas orang lain, uh, kita klik pada yang atas join kelas dan kita perlu masukkan... Kelas kod lah... Okay... Cuma kelas kod ni... Uh, memandangkan Saya menggunakan email personal... Uh, email gmail.com... Uh, yang nak join kelas... Uh, Google Classroom... TikTok cikgu MK... Kena melalui email... Gmail juga... Tak melalui email education yang lain lah... Uh, okay... So cikgu MK akan... Kongsikan... Uh, kod ni... Dan bila nak kod ni... Uh, dia ada dekat skrin ni Dia ada satu paparan kotak kecil ni lah Kotak kecil ni adalah Kaedah untuk kita kongsikan kod ni Sebab kalau macam kita berada dalam uh, Makmal komputer ke ataupun dalam uh, uh, Webinar ke uh, Ataupun inilah, kelas bersemuka ke uh, Biasa kita tunjuk kod ni Dan kalau dipancarkan pada projektor ni Pelajar-pelajar uh, kita yang kat belakang tu Boleh tengok kod uh, Dekat uh, screen kita So saya akan klik pada bahagian uh, Fullscreen ni uh, Ini adalah kod dia lah Kod uh, dia UQA uh, UQA4EQ uh, Ni kod dia Dan uh, satu lagi kaedah Kalau kita uh, Selain lah Selain kita nak ambil kod ni uh, Kita juga boleh buat satu lagi kaedah Nombor 2 Iaitu kita copy copy invite link ni dan kita boleh share lah dalam uh, whatsapp ke uh, satu lagi telegram ke. Uh, cuma yang pastinya bila kita nak bagi pelajar-pelajar join tu uh, ataupun rakan-rakan uh, kita nak join sebagai pelajar tu dia kena masuk melalui email gmail lah. Uh, dia tak boleh pakai akaun uh, education link. Uh, Uh, enterprise tu ha. so ni kod dia lah UQA 4EQA ha, ni punya kod so kalau para penonton atau follower TikTok game KMK ni nak join kelas lah nak try jadi student ni ah, uh, so boleh ha, uh, ambil kod ni UQA 4EQA ha. U, UQA 4EQA ha. dia punya perkataan <coughs> Okey lepas itu uh, kita pangkas sekejap dan kemudian dalam fungsi Google Classroom ni dia ada ada empat menu yang atas dia ada stream okey alright so ada ha okey alright selamat datang a uh, cik Saiful Osan kosong ya eh. alright uh, pada paparan ini uh, kalau nampak ada empat menu yang ada dalam Google Classroom dia ada stream ada classwork, ada people dan ada grade. Okay, So bahagian stream ni dia lebih kurang macam kita punya timeline lah, timeline FIP lah. Ya. Ha cuma FIP ni dia datang uh, dalam pelbagai uh, dalam pelbagai wish lah, cuma dalam uh, stream Google Classroom ni, ini tempat untuk kita berkomunikasi dengan pelajar-pelajar kita. Ha ah. dekat sini kita boleh buat pelbagai aktiviti sama ada nak buat pengumuman okey pengumuman ataupun kalau kita nak letakkan uh, bahan uh, kita boleh let pergi pada menu add ni uh, sama ada bahan tu ada dalam uh, Google Drive Google Classroom kita ataupun kita nak share link uh, link ni macam-macam link lah uh, uh, biasa kalau tugasan yang kita ber boleh berikan pada pelajar sama ada link daripada uh, live worksheet ke ataupun uh, word wall. So pelbagai link lah. So cover punya link pun boleh juga kita masukkan sini. Dan begitu juga dekat fungsi file ni. Uh, file ni kalau sekiranya kita nak nak share ataupun nak upload file-file daripada komputer sekitalah. Uh, so kita boleh uh, upload upload uh, situ dan kita boleh jadikan sebagai bahan pengumuman lah. Uh, sama juga kalau kita nak masukkan uh, pautan YouTube uh, pun boleh juga. Uh, bezanya uh, dengan link ni bila kita nak masukkan uh, YouTube punya Uh, link ni, uh, selain kita copy link daripada website YouTube masuk ke sini uh, Kita juga boleh buat carian uh, Contoh kat sini Kita buat carian Saya type nama Cikgu MK lah uh, So kita search Ada tak video uh, okay. Alright, so ada video lah uh, So banyak video Cikgu MK ni Boleh ni saya ambil satu video uh, Okay, dan kemudian kita add lah Okey dan kemudian kita boleh buat pengumuman. Okey. Sambil tu ah mungkin saya nak ucapkan selamat datang pada teacher Zack. Selamat datang cik. Selamat datang. Tang ha, ah teacher-teacher ni cikgu lah kot. <coughs> Okey. Dan sambil tu saya ah uh, kalau cikgu ada apa-apa soalan untuk saya respon, uh, boleh drop uh, boleh drop komen. Okey dan kemudian uh, a sama sama-samalah kita share. <coughs> okey. The kemudian di bahagian uh, di bahagian announcement ni kita boleh bagilah simple arahan kepada student yang join kelas kita ni. Uh, kita boleh beritahu lah, sila okey sila tonton video di bawah Okey, so kita typekan uh, maklumat tu dan kemudian uh, dekat sini kita nampak dia ada satu menu post uh, sama ada nak post sekarang pun boleh tapi kalau nak susun post uh, besok pun boleh ataupun nak simpan dulu uh, kut -kut ada penambahan maklumat ke uh, boleh uh, letakkan save draft Okey, boleh klik post uh, so dia akan post sekarang lah Aa, sila tonton di bawah aa, Video di bawah <coughs> Okay ni bahagian depan ni aa, Ataupun kita panggil stream aa. Okay lepas tu aa, Dekat bahagian menu yang kedua ni Dia panggil classwork aa, Classwork ni tempat untuk kita Nak bagi tugasan lah aa, Tugasan ke Ataupun bahan-bahan ke aa, Cara nak buat tu kita boleh pergi pada aa, Menu create ni aa, Kat sini lah kita nak buat apa. Kita nak jadikan tugasan ataupun kita nak bagi kuis, tugasan dalam bentuk kuis ataupun kita nak tanya soalan kepada pelajar ataupun material ni kita nak bagi bahan. Bahan-bahan untuk pelajar buat rujukan ataupun kita nak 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 ulang ulang siar ataupun reuse post. Kita nak ambil bahan-bahan yang lama tu untuk kita kongsi semula pada pelajar kita. Okeylah. Dan yang bawah ni, ini paling utama kalau kita klik pada topik ni. Sambil tu, hi, <coughs> hi teacher Zack, selamat datang. Terima kasih join ya. Okey, uh, kalau teacher Zack uh, nak join live sekali boleh. Uh, boleh request lah. Uh, so kita boleh share. Okey. Um, begitu juga bila kita nak buat topik uh, saya nasihatkan awal-awal buat bahan ni kita letakkan topik dulu so topik ni kita boleh buat topik untuk Ogos 2021 Okey, so kita tambahkan topik tu uh, Okey, so kita dah ada uh, topik dia lepas kita dah siap buat topik ni barulah kita letakkan bahan Okey, so bahan ni uh, bahan ni lah yang kita nak letak Okay, so kita kita letakkan panduan panduan TikTok ah ha, dalam bracket pemula. ah ha, starting lah, starting. <coughs> okay, dan kemudian bila dah buat tajuk ni ah ha, dan kita tengok pada topik ni, kita boleh pilih topik yang kita dah buat tadi. August 2021. <coughs> Okey, uh, bila kita nak masukkan bahan ni, macam tadi kita dah letakkan uh, classwork tu dalam bentuk material. Uh, so kita nak letakkan inilah. Okey, uh, terima kasih pada yang join tadi. Tak, dia tak cakap apa-apa, tengok saja. It's okay. Dan selamat datang Rajkuma Sharma 1757. Selamat datang. Saya ucapkan dia naik dia naik nama cikgu dan saya say hi lah. Okey, follow. Okey. Uh, so cikgu ambil uh, ataupun boleh ambil bahan. Okey kalau bahan ni kat sini uh, kita sebenarnya boleh boleh ambil bahan daripada pautan uh, internet. Okey so kat sini saya a uh, taipkan TikTok for starter. Okey. So, kita tengok ada Tak bahan-bahan okey ah ha, sini pun ada ya clear how to use TikTok ah uh, for new new user ha okey so kita boleh ambil ah uh, punya URL atas dekat mini box ni kita boleh copy okey dan kemudian kita masuk semula dekat kita punya Google Classroom tadi dan kita ambil menu link ha, link ni and then kita paste kan ha, website yang kita ambil tadi ok so bila dah paste tadi aa, dia ada dah keluar perkataan situ ok how to use tiktok lah ok so bila dah ada ni dia ada preview sikit ok dan kalau aa, dah selesai semua bahan dah ada ha, then kita boleh klik post Cuma post ni uh, Nak post sekarang pun boleh Ataupun nak post besok pun boleh uh, Ataupun nak simpan dulu Ataupun nak padam balik pun tak apa Okay, so uh, Boleh klik pada post sekarang Okay, so nanti Bila dah post sekarang ni uh, Kita boleh tengok dekat bahagian people ni uh, Ni uh, uh, Okay um, Nanti people tu dia akan dapat lah uh, bahan-bahan yang dikongsikan ok uh, nampak kosong people lagi mungkin saya akan kongsikan lagi sekali so ini adalah kod kod uh, untuk uh, untuk google classroom tiktok lah ha, saya bagi contoh kat situ lah ok dia punya kod ni okay, saya boleh type ketak ni eh. ok so dekat komen ni saya masukkan kod dia uqa empat E Q A eh, ha, okey, tu kod dia uh, kalau sekiranya rakan-rakan uh, yang menonton ni untuk join sekali uh, sebagai teacher uh, apa student ni uh, boleh uh, boleh join kod yang saya kongsikan lah <tuh> alright uh, ini uh, bahagian pertama lah bagaimana untuk kita gunakan fungsi Google Classroom Tadi saya sentuh bahagian classwork aa, dan sekarang ni people. Okey, di menu people ni aa, dia ada dua, satu untuk menu teachers, aa, paparan teachers dan lagi aa, menu untuk student. Okey, untuk teachers ni aa, dia ada dua kaedah, aa, dua kaedah untuk kita invite kawan-kawan kita jadi cikgu aa, ataupun teacher, kita just aa, email aa, letak email orang. Uh, so, kita type nama email dua orang dan mereka akan kita invite dan mereka akan semak email untuk join sebagai teachers. Uh, bagi pelajar pula uh, pelajar dia ada banyak banyak. Kita ada satu yang tadi kita kongsikan kod. Uh, yang kedua ni uh, kita boleh klik pada invite student uh, satu uh, boleh invite link. Ah, ha, invite link copy invite link ataupun kalau kita ada nak email diorang ha, so kita boleh copy email paste kat sini tapi yang penting email tu melalui email gmail lah sebab uh, kita create kelas ni pakai email gmail dan student kita pun kena pakai email gmail lah ha, ok <coughs> alright uh, kalau melalui live tiktok ni kita uh, saya tak boleh nak copy link sebab link daripada website apa yang saya boleh buat uh, Ialah saya klik pada class code ni Saya buat besar display ni uh, Dan saya copy UQA4EQA <coughs> Ok uh, Ni dia punya uh, Code lah uh, Kalau uh, kita nak share code ni uh, Secara live lah okey Alright uh, So saya akan Haa uh, okey sebelum tu lupa di bahagian people tadi saya sharekan ada dua kaedah uh, sorry uh, ada dua part teachers dan juga student. Okey di bahagian grade ni ini adalah tempat untuk kita beri markah pada pelajarlah. Kini okay, grade. So grade ni berlaku sekiranya kita di bahagian classwork ni ataupun kerja kelas kerja kelas ni uh, kita sama ada kita ada bagi assignment. So assignment ni Ha, uh, bezanya dengan material tu, assignment ni dia ada markah. Ha, uh, ada markah point 100 ni. Dan juga ada tarikh. Ha, uh, ada tarikh bila nak hantar. Dan juga topik. Ha, uh, kita nak letak topik ha, uh, daripada mana. Okey, selamat datang. Kelvin 0099. Selamat datang. Wave dulu. Ha, uh, Okey, wave dulu. Hai, hai. <laughs> Alright. Uh, ini bahagian assignment lah. Uh, so, malam ni saya tak saya tak cover tentang assignment, cuma saya nak uh, nak sharekan dulu tentang apa yang kita boleh gunakan Google Classroom. Okey macam tadi dalam grade ni untuk kita letakkan uh, ataupun kita nak semak tugasan student kita um, ataupun kita nak tengok markah yang kita bagi pada mereka sama ada kalau kita dah mula sesi Google Classroom ni awal tahun uh, kita boleh semaklah uh, daripada awal tahun sampailah kepada bulan 8. And then lepas tu kalau um, uh, uh, Maknanya kalau kita uh, Daripada grade tadi ni uh, Ni ada empat, empat menu ni <coughs> Okay. Uh, saya pergi pada setting uh, Setting Google Classroom ni Okay. Uh, kita boleh edit balik Kalau sekiranya nama kelas kita tu nak ubah uh, Kita boleh pergi pada setting Ambil pada kelas detail Dan kalau kita scroll bawah ni Dia ada setting general Okey, di mana setting general ni uh, sebenarnya kita boleh reset balik. Uh, reset balik class code ni. Kalau macam sekarang ni kita uh, nak ubah uh, nak ubah kod tadi, uh, so kita boleh klik reset lah uh, untuk uh, paparkan kod class yang baru. Okey, lepas itu dekat bahagian stream ni juga uh, dia ada bahagian setting yang mana uh, student can post and comment Ah, ha, maksudnya ke sini. Selain kita post, ha, pelajar kita pun juga boleh post dan pelajar kawan-kawan dia juga boleh komen. ha, boleh post, komen, post, komen. lah Tapi kalau macam kita tak nak pelajar kom, post, ha, dia, dia orang hanya boleh komen. Ha, boleh tukar pada setting. Ha, student can only comment. Ha, Masuk kat sini kita post, pelajar boleh komen saja. Dia tak boleh post lah. Okay. Ataupun kalau kita tak nak apa-apa post ni, uh, kita ambil yang bawah. Only teachers can post or comment. Ah, uh, maknanya satu hala saja. Uh, uh, teacher tu post, uh, pelajar tu tak boleh komen, boleh tengok sajalah. Okey, Kemudian di bahagian menu lain tu, dia ada fungsi grading. Okey, Dan... Uh, ada setting dia tu lah. Maksudnya dalam kelas detail ni, dia ada maklumat kelas dia ada setting gender untuk reset code okey dan juga fungsi stream okey dan bahagian grading ah okey dan sekiranya ada apa perubahan yang kita buat pada setting kelas ni pastikan kita kena save alright selamat datang Ria Risha 7861 ah, okey hai hai okey jangan lupa untuk ah, follow ah, TikTok dan share share konten daripada cikgu MK. <coughs> Alright, uh, saya akan uh, pergi kepada sesi soalan kalau cik uh, ada apa-apa soalan nak tanya tentang fungsi Google Classroom ni, why not? Uh, boleh boleh drop kau komen. <coughs> okay, so tadi cik, uh, cikgu MK ada sharelah bagaimana nak nak uh, nak guna fungsi Google Classroom secara web-based. Ha uh, okay. <coughs> Alright, okay. Um. alright, so ada lagi. Okay, hi, hi. <coughs> Boleh share konten. Kalau ada apa-apa soalan nak tanya tu, well, uh, dipersilakan. Okay. Okay. Okey kalau sekiranya uh, ada apa-apa pertanyaan nak nak bertanya bolehlah uh, ditanyakan. Okey sambil tu saya uh, nak maklumkan jugalah tentang Google Classroom ni uh, kalau sekiranya kita nak jadikan sebagai uh, satu platform pengurusan ha, memang se, sebaik-baik platformlah. Uh, platform lah di mana dalam Google Classroom ni selain uh, dia nak bantu dari segi pengurusan kelas dari segi pengurusan pentadbiran juga uh, kalau nak buat dah untuk uh, unit uh, akademik uh, unit ham ataupun unit popo ataupun unit Pilihkan khas aa, Memang boleh ha, buat Sebab dekat sini dalam Google Classroom ni Dia banyak boleh menggunakan fungsi aa, Fungsi aa, dia punya tools lah okay, Kalau macam pengurusan aa, akademik ni Kalau nak buat pengurusan ERPH Lagi lagi boleh aa, jimatkan masa Sebab aa, ada kat situ ada Uh, grading dia boleh gunakan template uh, So kita boleh menguruskan Dan uh, rancangan pengajaran ni Dia akan simpan dalam Google Drive uh, Google Drive yang ada dalam uh, Google Classroom So dia tak kacau di folder My Drive <coughs> Okay, lain-lain uh, dari segi uh, Google Classroom ni uh, Kita, uh, okay. sambil tu saya flip sekali lagi kamera ni untuk saya tunjukkan kepada semua okey bila kita lihat pada uh, tajuk ataupun saya panggil ni header header google classroom ni secara default dia akan keluar warna macam nilah dia ada dia ada let bentuk image dia macam ni tapi kalau kita nak tukar uh, boleh pergi kepada uh, select theme dan kita boleh pilih ah ha, kita nak team team macam mana ha, nak warna oren ke warna hijau ke nak warna biru ke ah ha, boleh dan kita klik pada ah uh, select class team okey so dia akan tukarlah daripada warna tadi tu uh, ke warna yang lain tapi kalau macam kita nak ambil yang lain ah uh, boleh ambil yang uh, yang english and history ke ataupun ambil yang math and science ataupun nak ambil yang art sport ah ha, okay, Ataupun others lah ah ha, So boleh Boleh pilih tema okay, So saya ambil tema bowling ah ha, So dia akan tukar warna purple ah ha, okay. Ataupun kalau macam kita ada gambar Dalam kita punya uh, laptop ni ah uh, So kita juga boleh pilih lah ah uh, Video ni ada tak gambar sesuai uh, Saya klik image jadi okay, so ambil gambar kat sini kita boleh upload kan gambar yang sedia ada dan kita boleh adjust ah ha, kita boleh adjust ah ha, adjust frame dia tu ah ha, bagi ah ha, bagi cukup quorum dia dan dia akan tukarlah ah ha, background cuma di punya perkataan ni ha, gambar yang kita upload tu dia akan jadi kelabu sikitlah dia malap sikit ah ha, dan teks yang ada kat depan ni dia akan terang Ha, itu dia punya features dia lah <coughs> okay. dan uh, selain itu part-part uh, lain uh, kita boleh lihat dekat bahagian uh, classwork ni uh, selain kita sediakan bahan-bahan dalam assignment quiz assignment material, use post ataupun topik ni so dekat tepi ni dia ada satu uh, bukan satu lah, ada dua dua Uh, fungsi Google Calendar. okay Google Calendar uh, dan juga class drive folder. Okey setiap kali kita memberi tugasan kepada pelajar dalam Google Classroom ni dia akan uh, synchronize -kan dengan Google Calendar. Okey so bila kita klik pada Google Calendar okey dia akan uh, dia akan tunjukkan kita lah uh, apa reminder uh, apa bahan-bahan tugasan ni dia akan paparkan dalam calendar lah. Uh, so, dia akan ada synchronization uh, dengan Google Calendar. Okay, sama juga bila pergi pada menu sebelah dia iaitu class drive folder ni. Yang saya sebut tadi dalam Google Drive ni, dia akan ada satu folder uh, for the khas uh, for the untuk Google Classroom. Uh, so, dia akan nampak lah. Dia punya alamat dia My Drive, ada Classroom dan juga uh, nama Google Classroom kita lah. So, bila kita klik Classroom ni, dia akan tengokkan juga pada kita ni senarai kelas-kelas yang kita dah buat sebelum inilah. So, banyak kelas yang saya dah buatlah menggunakan email ini. So, banyak bengkel, banyak bahan, ERPA, semua dekat sini. So, mudahlah bila setiap kali bahan-bahan yang kita simpan ni, dia akan simpan dalam Class Drive Folder. Okey, uh, itu dia punya kelebihan kita boleh guna dalam uh, Google Classroom. Alright, uh, okey. Okey. Okay. Kalau sekiranya rakan-rakan follower Cikgu MK ni ada sebarang pertanyaan soalan, boleh drop komen. Hai, Cikgu uh, Serbeni. Selamat datang bersua kembali uh, di dalam live TV. MK, alright, uh, okay malam ini topik kita Google Classroom sebagai so, pemula, okay, <clears throat> alright, um. Uh, terima kasih pada uh, yang join dah hampir 11.45 okey Any ini komen tentang uh, Google Classroom uh, boleh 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 tanyakan <coughs> ya mana kat sini uh, kalau tak keberatan cikgu Ben ni kalau uh, join sekali boleh boleh request uh, kita, kita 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 apa borak-borak tentang Google Classroom okey di mana untuk Guru Classroom ni di bahagian uh, macam sekarang ni pada bulan 8 dan juga bulan 9 ni kita ada sesi penilaian dan pentaksiran. Okey, so dalam Guru Classroom juga uh, kita juga boleh uh, memberi tugasan pada pelajar uh, and then pelajar hantar tu kat situ juga kita nak rekodkan lah uh, berapa uh, sama ada markah mereka ataupun tak penguasaan mereka Aa, bergantung kepada bentuk tugasan yang aa, kita berikan pada mereka lah, aa, sama ada aa, soalan formative assessment ke, ataupun summative ke, ataupun kalau macam sekarang ni dalam unit-unit koko, unit koko unit kita boleh bagi tugasan kepada pelajar untuk timbang bola, tata-tata, okay, ataupun aa, apa nak nak aa, nak apa skipping ke apa, ha? so kita boleh. Uh, jadikan itu sebagai tugasan pada pelajar uh, and then bila pelajar submit dan kita boleh tengok uh, berapakah uh, markah yang kita boleh berikanlah <tuh> alright uh, kalau sekiranya uh, ada apa-apa pertanyaan tentang Google Classroom uh, tak kisahlah daripada uh, sudut uh, ibu bapa ataupun pelajar ke, ataupun cikgu ah uh, cikgu sendiri uh, boleh drop komen dan sama-sama lah kita share apa yang boleh kita saya kongsikan lah <coughs> alright Nah, okay. kalau cikgu Benny uh, Sudi nak join live ni okay, Boleh je uh, Request video Okay Alright, cikgu Benny tanya apakah soalan penilaian yang cikgu buat pada di dalam GC. Okey, terima kasih cikgu Benny atas soalan tadi. Okay, uh, Okey, untuk bahagian a uh, kuis ni sebenarnya saya lebih kepada formative assessment sebab dalam Google Classroom ni dia ada part yang saya suka iaitu bagaimana kita uh, nak gunakan fungsi quiz assignment lah. Okay, so kat sini. Aa. Uh, So dalam quick assignment lah Bila kita klik pada menu quiz assignment Okay so dia akan uh, createkan satu quiz Menggunakan uh, Google Form uh, So Google Form yang ada kat sini ni uh, Bila kita double click dia punya Google Form ni dia akan wujudkan satu blank quiz Dan yang seronoknya kat sini Ada markah Ada markah yang boleh kita uh, berikan Okay. So dekat sini uh, bila kita dah buat markah atau uh, sorry kita buat soalan-soalan ni bila kita uh, jadikan ni sebagai assignment uh, bila pelajar turn in uh, jawab soalan tu markah tu akan berada dekat bahagian grade lah. Uh, saya pandangkan ni uh, dekat bahagian grade. Uh, so markah itu akan automatik dia kumpul kat sini. Okay so bila kita dah buat banyak kali formative assessment menggunakan Google Form ni contoh kita buat setiap bulan sekali aa, bulan Januari sekali Februari sekali ataupun Mac sekali aa, so kita boleh tengoklah average aa, score pelajar kita ni kalau bentuk formative assessment ni aa, kita boleh tengoklah peratus di berapa aa, sama juga kalau macam kita nak buat aa, penilaian sumatif ni aa, sebab penilaian sumatif ni pelbagai sama ada kita nak minta pelajar kita buat esei ke ataupun nak buat karangan ke. So, mereka boleh uh, hantar tugasan karangan tu dan kita boleh check spelling-spelling ke tata bahasa ke. Kita boleh uh, remark kat situ lah. <coughs> Alright. Hmm, betul. Dan kalau macam cikgu, uh, cikgu Benny tanya tadi lah. Uh, biasa ada isu pihak sekolah pentingkan latihan dalam buku. Uh, satu lagi dekat bahagian eh, dalam bahagian Google Classroom ni eh, saya nak flip flip kamera sekejap Okey. Ah uh, seperti mana yang cikgu Benny tunjukkan tadi uh, soalan tadi. Uh, saya nak tunjukkan pada rakan-rakan uh, follower TikTok cikgu MK ni. Uh, contoh sekarang ni kita hantar satu tugasan kepada pelajar dan ah uh, fokus zoom sikit. Okey. Contoh kat sini kita createkan satu classwork. Okey classwork dan saya let Takkan nama jenis-jenis gigi lah. Ok. Dan. Ok. Instruction. Ataupun saya buat yang baru. Ok. Uh, create material. Ok. So, kat sini. Uh, kita ambil uh, bahagian. Ok. Bahagian insert attachment ni. Ok. Uh, so, kat sini. Uh, kita ada menu drive. Link upload file, ni biasa ada dalam website pun ada dalam dalam uh, kita punya aplikasi Google Classroom dalam handphone pun boleh cuma saya nak gunakan fungsi yang ni take photo okay, so take photo ni ya, contohlah contoh uh, saya scan uh, ya, saya scan saya ambil satu ok Okay, ni ha, scan atas scan lah ha, ni. Kalau lihat kat sini ha, Saya ada satu objek ni lah okay, Dan kemudian Saya tekan snap gambar Okey, okay, okay. okay, Snap gambar kat situ okay. So, lepas dah snap gambar okay, Kemudian kita klik OK Okey dan kemudian Uh, anggap tadi gambar tadi tu itu adalah uh, kita snap gambar buku teks itulah okey dan kita bagi tugasan pelajar uh, sila sila rujuk ha rujuk muka surat 9 contohlah okey dan kemudian kita contohlah buat topik sikit uh, gigi Okay, dan kita send. So, bila uh, kita nak buat latihan fizikal ni uh, So, bila kita dah uh, letakkan sila rujuk muka 9 ni okay. Dan kita bila klik dekat paparan tadi tu uh, So, kita boleh nampak lah uh, ini image yang kan kita, kita ambil snap daripada uh, buku aktiviti ke buku teks ke uh, So, kita boleh uh, ambil uh, snap gambar ni Ha, dan kalau macam kita pergi kepada paparan melalui uh, fungsi drive ni, ha, yang ni yang uh, kalau melalui mobile apa dalam handphone lah, dia ada fungsi pen ni. Okay. Alright, kemudian kita klik benarkan. Okay. Ha, okay, so dia rolling sekejap. Okey. Okey, alright. Kita nak crop pun boleh. Okey, simpan, okey. Okey. Okey, ah ha, kita nak ni sikit, ah. Ha. Saya nak edit apa lagi kat sini? Memuatkan. Okey pangkah laras penapis penanda ha okey so penandalah Nah, ha, tapi sebelum tu saya mohon maaf lah saya punya uh, tab untuk Google Classroom ni saya mod bahasa Malaysia okey so kat sini kita akan guna pen ni kita boleh gunakan fungsi merah ni dan untuk kita write lah ha yang ni kalau sekiranya uh, pelajar tu cikgu saya dah buat dalam buku latihan ni saya snap sajalah pun boleh So kita buat penandaan secara mobile lah okay, Dan kemudian kalau nak gunakan highlighter ni ha, So kita boleh pilih lah ha, Highlighter Highlighter ah ha, gitu. Okay, dan kemudian kita nak gunakan text pun boleh ha, Dan kita type lah ha, Kita nak buat Tahniah Okey selesai. So kita letaklah perkataan tahniah tu kat sini ataupun kita nak besarkan. Okey bila dah tu, bila dah okey semua kita klik selesai dan kita simpanlah. Okey kita simpan. Okey dan kemudian dia akan uh, a akan a uh, savekan apa yang kita buat. Okey lepas tu ha uh, okey. Dan kita boleh simpan semula dekat bahagian tadi tu uh, sebagai rujukan kita dah semak. <tuh> okey. Uh, ni bahagian bagaimana uh, Ok, Cikgu Ben ni ada tanya soalan ni eh. Kalau phone atau tablet ada fungsi pen Ya, betul uh, Kalau macam dekat website uh, Kita boleh gunakan satu lagi fungsi classwork ni Alright uh, Di mana kat sini uh, Dia ada satu fungsi dekat bahagian class drive folder ni Kalau bahan-bahan yang kita nak semak. Aa, sebenarnya saya nak nak tunjukkan kepada rakan-rakan penonton ni ada dipanggil kami extension. Okey sebab dalam aa, kalau bahan-bahan bahan-bahan yang ada dalam Google aa, Google Classroom kita ni yang bentuk aa, PDF ataupun dalam bentuk ah jelah contohlah saya ada kat sini. Ah okey. So mostly dia punya file ah Okey, Yang ni file. tak saya tak nak yang ni nak cari bahan yang bentuk PDF. Okay. Ha, okay. Contoh kat sini uh, Bila ada satu file dalam bentuk PDF ni okay. Uh, kita nak buka file ni uh, Dia akan uh, Pilih satu open with Okay, open with uh, ni uh, kita ada fungsi annotate with kami lah. Okay, so annotate with kami. Okey, kemudian file yang PDF tadi dia akan uh, convert untuk uh, kami uh, website kami tu di access dan kita kena login dulu uh, menggunakan email uh, Google Classroom kita. Lepas dah verify tu. Uh, okay, verify. Tang, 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 tang. ah ha, betul a uh, cikgu Ben ni kamilah, kamilah. yang menggunakan Google Classroom sedap-sedap Okay sebab kami ni kalau macam ada a uh, ni fungsi ha ni saya punya alat ni dia panggil ni a lah, uh, Okey. Ni alat dia dengan dia punya uh, pen. Ha uh, tiba-tiba keluar pula alat dia ni lah. So ini adalah pen dia. Ah uh, ha, okey, Alright. Ha uh, ni dia pen dia lah. Uh, okay. okey, so bila nak nak semak pelajar punya ni boleh gunakan dia punya alat ni lah. Uh, okay. Saya uh, pun Uh, rujuk pada rakan-rakan lah Macam mana nak guna kami ni So di, dia recommend kan Belilah benda alat ni Untuk kita buat Conteng-conteng uh, lah Okay betul uh, Bila kita upload dekat Cloud tu sebenarnya dia ada fungsi Auto save uh, Sebab nanti bila auto save dia akan keluar macam ni uh, Please authorize kami with Google to allow Google Classroom Assignment so kita akan klik uh, Authorization Uh, and then ah uh, pun lagi sekali lah kita verify dulu uh, Okay sebab nanti dia akan sebenarnya uh, bila dalam kami ni dia akan uh, ada fungsi yang ni uh, dia akan ada fungsi save ni Okay save Okay so dia akan pilih kita nak save kat mana uh, template ke ataupun nak nak download dengan semua saya galakkan klik je dekat google drive ni dia akan save kat sini dan setiap kali kita nak buka uh, file baru so dia akan uh, pilih lah open file from uh, mana google drive ke onedrive ke dropbox ke ok dan dia akan adalah file-file uh, sebelum ini uh, dia akan ada uh, dia punya rekod lah ok kalau uh, galakkan ambil je sini dekat google drive ni untuk kita simpankan file-file pdf ataupun file-file kami yang lain lah <coughs> Okay, ni adalah contoh file-file uh, yang saya buat uh, secara semak lah untuk Google for Education Level 1. Capacity Matrix lah. Uh. So, kat sini juga uh, format dia format PDF. Dan kalau macam rakan-rakan uh, yang mengambil Level 1 ni, dia nak semak, dia boleh uh, ambil uh, file PDF ni lah untuk download. Okay. Okey, selamat datang Muhammad Akashal 86 dan saya pun... Uh, telah menghampiri minit yang terakhir. Untuk sesi. Uh, Asiatisme. TikTok Cikgu MK ni. Mengenai tajuk Google Classroom. Pemula. ha, Okey. Dan saya akan. Uh, flip kamera. Nampakkan muka sikit. Dan. Selamat. Terima kasih kepada yang mengikuti. Sesi live TikTok ni. Ni pun lamalah. Nak dapatkan. Syarat dia. Untuk dapatkan. Follower. Seribu ke atas. Dapatlah fungsi live. Dan. Uh, sebenarnya. Saya buat live ni Untuk beri perkongsian lah Sebab siang hari Kita terikat dengan tugasan PDPR Dan malam lah free-free sikit untuk uh, Untuk kita buat content lah ha, uh, ok Dan uh, pada yang memberi komen uh, Dan juga soalan tu Terima kasih saya ucapkan Alright dan uh, uh, Kita insyaAllah Uh, pada masa akan datang ni uh, kalau ada FYP cikgu MK tu lalu dekat uh, FYP masing-masing boleh uh, like, follow dan juga uh, boleh drop komen daripada mana, sekolah mana dan apa topik yang boleh uh, cikgu nak share lah <coughs> ok, uh, sampai di sini saja dulu uh, live TikTok cikgu MK untuk share and teach me, ok satu lagi cikgu MK nak wawarkan, kalau sekiranya yang mengikuti telegram ataupun Facebook Cikgu MK pada minggu hadapan bermula hari Senin ni kita akan ada buat sesi sesi perkongsian lah sesi perkongsian untuk pengurusan pengurusan uh, okay, apa tajuk kita ni ha yes Okey, ha ni saya flip sekali lagi sekali uh, ok iaitu pengurusan pentaksiran dalam talian uh, ini saya fokus pada pengurusan semasa uh, pengurusan semasa uh, uh, pengurusan semasa pentaksiran dalam talian yang mana saya akan sentuh uh, tajuk mengenai padek, ha, uh, wood wall, quizzes, uh, class point dan juga live worksheet uh, di mana empat kelima-lima tajuk ni uh, saya pecahkan kepada lima sesi yang mana bermula pada hari Isnin, 9 hari bulan Dan kita tamat pada 13 hari bulan Maknanya setiap malam ada satu tajuk aa, Dan bolehlah Rakan-rakan follow Cikgu MK yang berminat aa, Boleh aa, ikuti telegram Cikgu MK ni okay, Just type saja STMI Cikgu MK Dan aa, bolehlah dapatkan maklumat aa, Di dalam grup telegram <coughs> Dan begitu juga dengan Uh, Facebook saya Cikgu GMK pun juga ada saya wawarkan tentang program minggu depan lah Pada bulan 8 ni konsep uh, saya uh, saya akan pilih satu tema uh, di mana tema bulan 8 ni pengurusan pentaksiran dalam talian saya pecahkan pada kohort, tiga kohort kohort pertama pengurusan sebelum Aa, uh, maknanya pengurusan pentaksiran ni sebelum apa-apa yang perlu kita buat sebelum kita menjalankan uh, pentaksiran dalam talian. Kemudian kod kedua ni semasa aa, secara live ni apa yang kita perlu buat persediaan kita semasa nak jalankan taksiran dan kemudian kod ketiga kod ketiga aa, pada minggu satu lagi aa, bagaimana kita nak menguruskan taksiran ni selepas aa, apa? macam mana data-data ke ataupun evidence-evidence yang kita terima ni kita nak kumpulkan nak uruskan dia macam mana Okay uh, saya promote ni untuk rakan-rakan follower TikTok CKMK untuk join sambil santai sambil bersantai-santai kita belajar dan sambil kita belajarlah kita boleh praktikan untuk kelas